pokok durian ni sebenarnya dia, kalau kita boleh baca isyarat daun, daun ni sebenarnya boleh mengeluarkan banyak isyarat untuk kita. Contohnya, kekurangan baja, berlebihan baja, penggunaan racun yang berlebihan, ataupun penyakit, ataupun masalah lain. Dan paling ketara dalam kekurangan air ini ialah biasanya satu daripada yang kita boleh lihat ialah daunnya pertama yang di penghujung ada sedikit kering. Kalau yang serius, kering itu lagi banyak. Kemudian daun yang baru tak dapat tumbuh. Ketiga ialah daun kebanyakan di atas itu ada sedikit kuning lecur dan warnanya tidak seragam. Keempat ialah daun tua banyak gugur. Ini adalah tanda-tanda kekurangan air. Kelima, daun biasanya dia bukan menegak lagi tetapi dia menurun ke bawah. Ini juga merupakan tanda-tanda kekurangan air.